Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita memanjatkan syukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita meneruskan pengajian dalam kitab Minhajul Talibin. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan dengannya Allah mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Maka kembali kepada mana kita berhenti pada pengajian yang lepas, penulis sedang membicarakan tentang tempat-tempat yang makruh kita melakukan solat. Dan daripada tempat yang makruh adalah hammam. Dan hammam seperti mana kita mengatakan yang dimaksudkan di sini adalah tempat mandi yang dibina di negara-negara yang sejuk untuk memanaskan air yang pada waktu sejuk. Sebab perkataan yang hamma asal daripada perkataan hamma, iaitu memanaskan. Jadi ini adalah asal perkataan hammam dalam bahasa Arab, iaitu tempat memanaskan air. Begitu juga makruh yang kita melakukan salat di tengah jalanan, disebabkan kita akan menyebabkan kesusahan bagi orang yang sedang melakukan jalan, dan ini juga akan menghindarkan khusyuk. Begitu juga di penulis mengatakan wal mazbala wal kanisa. Mazbala tempat ni buang ni sampah, disebabkan ini tempat yang kotor, ada kemungkinan ada najis dan sebagainya. Wal kanisa adalah tempat yang mana dilakukan maksiat di dalamnya, manusia mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Maka makruh yang kita melakukan salat di tempat-tempat maksiat. Jadi kanisa, begitu juga tempat yang mana manusia sembah berhala, dan juga tempat manusia melakukan zina dan minum arak dan sebagainya. Ini semua adalah tempat-tempat yang makruh kita melakukan salat. Akhir sekali kita membicarakan tentang atanil ibil. Jadi kalau kita lihat di dalam syarah, penulis menukilkan hadis-hadis bagi tiap-tiap tempat yang disebutkan. Dan bagi atanil ibil, kita ada hadis Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Ibn Majah, dan dikatakan ini ia sahih oleh Ibn Hibban, yang mana Nabi mengatakan sallu fi marabidil ghanami wala tusalli fi a'tanil ibil. Yani kamu boleh melakukan salat yang di tempat kambing, kandang kambing, tetapi kamu tidak elakkan daripada melakukan salat yang di tempat yang unta. Jadi kita ada perkataan yani atan. Kita ada atan al-ibil, dan bagi kambing dia adalah marabid. Dan Nabi mengatakan fa innahu khuliqat minasyayatin. Kenapa makruh kita melakukan salat yang di kandang unta? Nabi mengatakan fa innaha khuliqat minasyayatin, sebab ia diciptakan daripada syaitan. Maka ini memerlukan kepada syarah, ya. Apa maksudnya ia diciptakan daripada syaitan? Bukan maksudnya unta ini diciptakan daripada syaitan, tetapi perbuatan yang unta yang boleh menyakiti orang yang sedang melakukan salat ini adalah daripada sifat syaitan. Maksudnya syaitan, dia apa yang dia hendak melakukan adalah menghindarkan khusyuk. Syaitan ini akan cuba untuk menghindarkan khusyuk orang yang sedang melakukan salat. Apabila seseorang itu melakukan salat ini di tempat unta, dan saya mengatakan pengajian yang lepas, unta ini pergerakan yang cepat dan dia besar, dia boleh menyakiti orang yang sedang melakukan salat. Maka menyakiti orang yang sedang salat dan juga menghindarkan khusyuk daripada orang yang sedang salat, ini adalah daripada perbuatan yakni syaitan. Itu sebab Nabi mengatakan khuliqat minasyayatin. Jadi hadis ini kita nak faham dengan baik, ya. Kalau salah tafsir, ia mungkin yakni difahamkan yakni unta itu syaitan. Ini bukan maksudnya begitu. Baik, berkenaan dengan perkataan atan, ada perkara juga saya nak sebut. Kita nak kena faham juga tentang berkenaan dengan atanil ibil ini. Kalau kita nak membicarakan dengan terperinci, dia bukan saja kandang, ya. Unta ini biasanya, kalau orang yang piara unta, dia akan ada tempat mana unta meminum air daripadanya. Yang ni biasanya di kandang unta ada macam reservoir kecil, sebab unta ni kuat minum air. Jadi ini kebiasaan. Yang ni orang yang pelihara unta ni dia biasa akan sediakan tempat minum.
Jadi apabila untanya banyak misalnya, dan untanya minum daripada air ni, apa yang dilakukan oleh tuan unta ini, dia akan menolak sebahagian daripada unta keluar daripada tempat itu untuk memberikan peluang bagi unta-unta yang lain. Untuk memberikan peluang daripada unta-unta yang lain. Jadi unta yang dihalang, mereka akan dihalang kepada tempat untuk mereka berdiam dan beristirahat. Jadi tempat yang mana mereka dihalau ini, kepada tempat yang istirahat ini yang dimaksudkan dengan atan dalam bahasa Arab. Boleh faham insya-Allah? Jadi bayangkan kita ada air sedikit. Ada 10 unta, tak cukup. Jadi tuan unta dia akan halau sebahagian daripada unta daripada meminum air itu. Jadi dia menolaknya yakni kepada tempat istirahatnya. Tempat istirahat unta ini dikenali sebagai atan. Nabi SAW melarang kita melakukan solat di sana. Apa sebabnya? Sebab unta ini bayangkan dia dalam keadaan yang ini dilarang daripada meminum air. Jadi apabila kita mengambil dari tempat itu, ini akan menyebabkannya untuk melakukan yang ini sesuatu. Yani itu sebab yang ini ia boleh mencederakan yang ini seseorang. Ia boleh menyakiti seseorang. Akhir sekali penulis mengatakan wal makbaratit tahirah. Ini kita nak kena pay attention sedikit masalah ini. Penulis mengatakan makruh melakukan salat di perkuburan. Perkuburan apa sifatnya? Tahirah. Tahirah ini maksudnya perkuburan yang suci. Saya rasa juga minggu lepas saya membicarakan perkuburan ini, kita ada perkuburan yang suci dan perkuburan manbushah. Biasa dah kita fikir mengatakan al-makbaratul manbushah. Manbushah maksudnya perkuburan yang digali. Perkuburan yang digali. Yang ni kita di negeri Singapura misalnya, kita menanyakan soalan, perkuburan kita digali ke tidak digali? Yang ni kalau kita pergi perkuburan yang di Pusara Aman, adakah ini jenis perkuburan yang digali ke tidak digali? Apa maksudnya? Yang ni mayat yang ada dalam perkuburan ini, adakah dia mayat yang ditanamkan selepas ini digali? Maksudnya sebelum ni ada mayat yang lain ke tidak? Ataupun kita mengatakan perkuburan kita mayat ini adalah mayat ini yang pertama, yang belum lagi pernah ini digali. Jadi kita lihat ada perkuburan wallahualam, ada tempat ini mungkin belum lagi digali, ada tempat digali. Ini semua balik kepada keadaan. Kalau perkuburan bidadari, saya tak tahu ada lagi ke tidak. Ini adalah jenis perkuburan yang digali, betul ke tidak? Kalau sekiranya perkuburan Pusara Aman, ada sebahagian tempat digali, sebahagian tempat belum lagi digali. Sebahagian tempat masih baru lagi. Jadi di sini penulis ini mengatakan kalau sekiranya perkuburan itu belum digali, maksudnya dia suci. Apa yang suci? Atas perkuburan yang suci. Tanah itu tanah yang suci. Sekarang bila kita gali tanah, kita masukkan mayat. Lepas itu kita timbunkan tanah. Tanah ini suci ke tidak suci? Yang di atas. Di atas ini suci. Tetapi bila kita gali balik selepas beberapa tahun, yang mana tanah yang di bawah sekarang ini dia sudah bercampur ini dengan mayat. Mayat ini apabila dia decay, dia bercampur dengan tanah, maka tanah ini menjadi tanah mutanajis. Tanah mutanajis. Walaupun dia dah kering dah, kita lihat sudah tidak ada mayat, tapi kita kena faham tanah ini tanah mutanajis. Jadi kalau kita timbun yang kita gali kembali, tanah yang mutanajis sekarang naik ke atas ini perkuburan. Bila dia naik ini ke atas perkuburan, di sini kita mengatakan tanah di atas perkuburan bukan tahirah. Yani dia adalah mutanajisah. Tanah ini mutanajisah. Di sini penulis ini bukan mengatakan tentang makbar manbushah, dia mengatakan makbar tahirah. Maka makruh kita melakukan salat. Makruh kita melakukan salat yakni di tempat ini perkuburan yang tanahnya suci. Tamam, maksudnya perkuburan itu belum lagi digali. Tapi kalau sekiranya perkuburan itu sudah digali, apa hukumnya? Beza ke tidak beza? Kalau sekiranya perkuburan itu digali, kalau satu orang itu dia melakukan solat tanpa meletakkan apa-apa sejadah ataupun tikar, batal solatnya. Tidak sah solatnya. Kenapa? Sebab dia melakukan solat, badannya kena kepada najis. Betul ke tidak? Yang solat ini atas najis, membatalkan solat. Tapi kalau sekiranya dia membentang sesuatu seperti sejadah ataupun tikar, makruh. Kenapa makruh? Sebab dia muhadatun najasah. Jadi kita ada istilah muhadatun najasah, iaitu satu orang dia melakukan solat atas najis. Tapi adakah dia terkena najis? Tidak. Adakah dia mengangkat najis? Tidak. Apa hukum solatnya? Makruh.
adakah sah salatnya? Salatnya sah. Tapi kalau sekiranya badannya terkena najis, batal salatnya. Kalau sekiranya badannya terkena najis, batal salatnya. Jadi ini beza di antara makbarah tahirah dan makbarah manbusyah. Jadi itu sebab kita ada hadis Nabi SAW yang mana Nabi melarang kita melakukan salat. Seperti yang mana kita ada hadis di sini diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, fil mazbalati wal majzarati wal makbarati wa qari'ati tariqi wa fil hammami wa fi ma'atinil ibli wa fawqa baitillahil atiq. Jadi kita lihat ini Al-Imam An-Nawawi mengambil ini daripada hadis ini. Yani semua yang kita sebutkan semua ada dalam hadis ini. Dan Nabi melarang. Ini melarang di sini maksudnya karaha, ala karaha, makruh. Tapi ia boleh menjadi haram kalau sekiranya ia najis, maka ia menyebabkan membatalkan salat. Dan talattuh ini bin najasah, yakni sengaja mengenakan yakni kepada najis. Jadi saya harap tidak ada masalah. Wal makbarati tahirati wallahu alam. Jadi Al-Imam An-Nawawi bila mengatakan wallahu alam, ya jamaah, apa maksudnya? Al-Imam An-Nawawi dalam kitab Al-Minhaj, kalau dia mengatakan wallahu alam, dia ada two possibilities kan? Possibility yang pertama, dia adalah mukhalafah. Yani dia tidak setuju dengan apa yang diterjihkan oleh Imam Rafi'i. Yang kedua adalah istidrak. Istidrak iaitu dia mendatangkan apa yang tidak disebutkan oleh Imam Rafi'i. Maka di sini mukhalafah ke istidrak. Sebab dia mengatakan wallahu alam. Ini adalah apa? Ini adalah istidrak. Betul ke tidak? Yani sebab yani dia mendatangkan yani sesuatu yang tidak disebutkan oleh Al-Imam An-Nawawi, Al-Imam Rafi'i. Banyak lagi perkara yang makruh yang bersangkut dengan salat. Zaman sekarang daripada perkara yang makruh adalah tidak letak handphone ini pada silent mode. Ini tidak disebutkan oleh ulama kita yang terdahulu sebab belum ada lagi perkara ini. Tapi hari ini daripada masalah kita di masjid-masjid di solat jamaah adalah kita masuk ke dalam solat Allahu Akbar, lepas itu handphone bunyi. Dan handphone bunyi itu satu hal. Hal yang kedua, kadang-kala dia main muzik. Jadi ini menjadi masalah. Satu masjid dengar. Dan ada orang pula dia meletakkan handphone di tempat sujud. Jadi imam yang sedang qiyam, handphone dia bunyi. Macam mana dia nak off? Jadi sampai pernah satu kali daripada wallahu alam, saya rasa 2-3 rakaat yang ni bunyi. Lepas itu orang yang call ini pula call lagi. Dan ada jemaah ini wallahu alam dia diamkan saja. Jadi ini menyebabkan orang yang ini susah mendapatkan khusyuk. Ini adalah perkara yang boleh mendatangkan haram. Betul ke tidak? Jadi ini adalah daripada masalah yang ini muasir, zaman sekarang. Maka hari ini disunatkan bagi imam mengingatkan jemaah off ini handphone sebelum melakukan salat. Ini adalah fikih yang bersangkut ini dengan akhir zaman. Jadi ini adalah daripada perkara yang banyak ulama kita hari ini sentiasa ini menekankan tentang ini perkara ini. Sebab dia dapat ini mengganggu. Dan Nabi SAW melarang satu orang makan bawang dan melakukan salat. Sebabnya adalah al-idha. Illahnya adalah al-idha. Apa sahaja perkara yang memberikan idha kepada jamaah, maka ia boleh menjadi makruh, ia boleh menjadi haram. Apa sahaja. Jadi dengan ini alhamdulillah kita dah habis membicarakan tentang perkara yang makruh yang dilakukan apabila seorang itu melakukan salat. Sekarang ini kita akan masuk ini kepada bab sujud sahwi. Bab sujud sahwi. Boleh satu orang baca? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bihi nasta'in ala umuri dunya wa din wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Syekh Mu'allif wa adamallahu nafa'ahu wa bikum darain amin radhiyallahu anhu. Babun sujud sahwi sunnatun 'inda tarki ma'murin bihi أو فعل منهي عنه فالأول إن كان ركنا وجب تداركه وقد يشرع السجود كزيادة حصلت بتدارك ركن كما سبق في الترتيب أو بعضا وهو القنوت وقيامه والتشهد الأول أو بعوده وكذا الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فيه في الأظهر سجد وكيل
إن تركه عمدا فلا. قلت وكذا الصلاة على الآل حيث سنناها والله أعلم. Jadi sekarang penulis pertama sekali mengatakan sujudus sahwi sunnatun 'inda tarki ma'murin bihi au fi'lin manhiyin anhu. Jadi pertama sekali beliau mengatakan sujud sahwi ini hukumnya adalah sunnah. Sujud sahwi hukumnya adalah sunnah. Kita dalam bahasa Arab kita ada beza di antara sahun dengan nisyan. Sahun dengan nisyan. Bila kita mengatakan sahun, mungkin dalam bahasa kita panggil lepa. Tetapi kalau nisyan dia adalah lupa. Apa beza di antara lepa dengan lupa? Kalau kita mengatakan lupa, maksudnya dia tak ingat sama sekali. Dia tidak boleh mendatangkannya sama sekali. Dia dah lupa dah, khalas. Tetapi kalau dia lepa, yakni kadang-kadang kita terlupa, tapi maksudnya kita boleh ingat balik. Boleh ingat balik. Ini dalam bahasa Arab kita panggil sahwun. Sahwun. Jadi beza di antara sahwun dengan nisyan dalam segi bahasa. Jadi kita ada sujud sahwi. Sujud sahwi. Dan sujud ini dia adalah seperti mana nanti penulis akan mengatakan, dia adalah jabr. Dia menampalkan kekurangan dalam salat. Kita apabila melakukan salat, kalau kita melakukan kekurangan dalam salat, maka sujud sahwi menampalkan kekurangan. Sujud sahwi dia menampalkan kekurangan. Dia tidak menggantikan rukun, tetapi dia menampalkan kekurangan. Itu sebab wajib kita mendatangkan rukun kalau kita terlupa nak melakukannya. Maka kita dalam mazhab Imam Syafi'i hukumnya adalah sunnah. Berbeza dalam mazhab Hanafi. Mereka mengatakan sujud sahwi adalah wajib. Mereka mengatakan sujud sahwi adalah wajib. Jadi kalau kita imam di masjid, perlu kita memahami ini perkara ini. Kalau kita melakukan kesilapan, maka elakkan daripada kita meninggalkan sujud sahwi. Sebab ada makmum di belakang, mereka menganggapnya ini sebagai yang ini wajib. Ini berlaku ini di Masjid Khalid. Saya tak tahu saya ada ceritakan ke tidak. 2-3 minggu yang lepas ada jemaah Hanafi daripada India datang sini. Lepas itu yang ini imam tidak melakukan tasyahud yang ini awal. Jadi berlaku yang ini sedikit ini kekeliruan. Sebab mereka salah faham. Hatta mereka dalam mazhab Hanafi mereka salah faham. Mereka menyangkakan ia membatalkan salat. Jadi mereka menanyakan kepada masjid, kenapa ini berlaku? Kenapa imam tidak melakukan sujud? Kenapa imam tidak melakukan sujud? Jadi mereka mengatakan dalam mazhab kami batal salat. Maka apabila saya bahas, saya mendapati dalam mazhab Hanafi tidak membatalkan salat. Tetapi dia adalah wajib bagi mereka. Dia adalah perkara yang wajib, tapi ia tidak membatalkan salat. Jadi kalau ia tidak membatalkan salat, maksudnya berdosa ke tidak berdosa? Maksudnya berdosa. Jadi ini adalah daripada perkara yang kita ada sedikit perbezaan dengan mereka. Cuma kita dalam mazhab Syafi'i, dia adalah sunnah. Dia adalah sunnah. Kalau imam tidak mendatangkannya, disunatkan bagi makmum mendatangkannya. Disunatkan bagi makmum mendatangkannya. Kalau tidak, ya ini salat dia tetap sah. Tetapi ada kekurangan, itu ceritanya. Sekarang pun Al-Imam An-Nawawi seperti mana kita fikir yang lain akan membicarakan tentang sebab-sebab sujud sahwi. Ini yang kita belajar dalam kitab Safina, dalam kitab Muqaddimah Hadramiyah. Kita belajar tentang sebab-sebab sujud sahwi. Dalam Safina kita ada berapa sebab? Kitab Safina ini daripada kitab yang terbaik merumuskan sujud sahwi. Sebab dia mengatakan ada 4 sebab. Dalam kitab Safina mengatakan apa? Sujud sahwi ini ada 4 yang sebab, dan itulah perkara yang penting untuk kita rujuk. Yang pertama, Al-Imam Nawawi ini mengatakan inda tarki ma'murin bihi aw fi'lin manhiyun anhu. Jadi dia mengatakan yang pertama sekali adalah meninggalkan sesuatu yang diperintahkan kita melakukannya di dalam solat. Jadi jenis yang pertama adalah meninggalkan, tark. Jenis yang kedua adalah mendatangkan, fi'il. Jadi sama ada kita meninggalkan sesuatu ataupun kita melakukan sesuatu yang bukan daripada solat. Kita melakukan sesuatu yang bukan daripada solat. Lepas itu dia syarahkan, dia terangkan. Apa maksudnya? Fal awwalu, dia mengatakan yang pertama sekali. Ini berkenaan dengan tark, meninggalkan. In kana ruknan wajaba tadarukuhu. Kalau dia meninggalkan rukun, satu orang misalan dia meninggalkan rukuk
Daripada i'tidal sami Allah, daripada qiyam dia terus Allahu Akbar sujud. Sekarang ini dia telah meninggalkan rukun. Dia telah meninggalkan rukuk, dia telah meninggalkan i'tidal. Apabila dia mengingat kembali, ini yang dimaksudkan dengan tadaruk. Iaitu bukan tadaruk. Yani apabila dia mengingat kembali, dia melakukan tadaruk. Yani maksudnya dia kembali kepada rukun. Dia kembali kepada rukun. Apabila dia melakukan sujud, dia teringat tadi saya tidak melakukan rukuk dan i'tidal. Apa dia kena buat? Ini rukun. Maka wajib dia kembali kepada rukuk dengan i'tidal. Wajib dia kembali kepada rukuk dengan i'tidal. Ini yang dimaksudkan dengan tadaruk. Wajabat tadaruk. Sebab sujud sahwi dia tidak dapat menggantikan rukun. Seperti mana kita mengatakan, sujud sahwi menampalkan kekurangan, bukan menggantikan rukun. Itu sebab diwajibkan kita mendatangkan rukun. Wa qad yushra'u sujud ka ziyadatin hasalat bi tadaruki ruknin kama sabaqa bi tartib. Dan penulis ini mengatakan satu orang ini dia sudah mula melakukan sujud. Dia melakukan sujud. Tadi kita mengatakan dia tertinggal rukun. Dia tertinggal rukuk dan dia tertinggal i'tidal. Dan dia sudah melakukan sujud. Maka diwajibkan dia melakukan tadaruk. Dia kembali kepada rukuk dengan sujud. Maka sama hukumnya kalau dia menambahkan sesuatu, kaziyadatin. Dia menambahkan sesuatu. Nanti ini juga akan disebutkan. Satu orang kalau naik kepada rakaat yang kelima, maka diwajibkan ke atasnya untuk kembali. Kalau sekiranya dia meninggalkan rukun, diwajibkan dikembali. Dikembali kepada mana? Dikembali kepada rukuk dengan sujud. Rukuk dengan i'tidal. Jadi sujud tadi dia mengatakan kaziyadah. Dia nak kena sujud lagi sekali. Betul ke tidak? Jadi sekarang begini keadaan. Kita membawa misal dia meninggalkan rukuk. Tadi kita mengatakan kalau dia meninggalkan rukuk, dia sudah melakukan sujud kan? Dia wajib kembali kepada rukuk. Jadi apabila dia kembali kepada rukuk i'tidal, adakah diwajibkan dia sujud sekali lagi? Tadi dia mengatakan saya sudah melakukan sujud. Tapi sekarang kita mengatakan disebabkan dia tidak ikut tertib. Dia tidak melakukan rukuk dengan i'tidal. Maka diwajibkan dia melakukan sujud sekali lagi sebab ini larwun. Betul ke tidak? Sujud ini adalah larwun. Ini yang penulis mengatakan. Kaziyadatin hasalat bitadaruki ruknin kama sabaqa fi tertib. Yani kita mengatakan tertib adalah wajib. Jadi apa yang dilakukan melanggar tertib tidak dikira. Maka dia adalah ziyadah. Maka diwajibkan dia melakukannya sekali lagi. Tamam? Diwajibkan dia melakukannya sekali lagi. Jadi ini adalah berkenaan dengan rukun. Jadi kalau satu orang meninggalkan rukun, diwajibkan dia mendatangkannya dan apa yang dia telah melakukan semua adalah rukun. Itu ceritanya. Jadi inilah bahagian yang pertama. Bahagian yang kedua penulis mengatakan au ba'dan. Dia meninggalkan ataupun melakukan meninggalkan sunnat ab'ad. Ba'dan yang di sini dia adalah mufrad. Jamaknya adalah ab'ad. Kita dalam solat ini kita sunnah ni terbagi kepada dua bahagian. Kita ada sunnat ab'ad dan kita ada sunnat hayat. Sunnat ab'ad dengan sunnat hayat. Ab'ad ini daripada perkataan ba'dun. Kenapa ia dikenali sebagai ba'dun? Sebab yashbahu ba'dal arkan. Yang ini sunat ab'ad ini dia ada resemblance dengan rukun. Ia dikenali sebagai ba'd. Jamaknya adalah ab'ad. Dan sunat ab'ad dirumuskan kita ada 6 ataupun 8 perkara. Dalam kitab Yaqutun Nafis, penulis ini memecahkan lagi hingga 20 perkara. Mungkin antum boleh rujuk ini kitab Yaqutun Nafis. Kalau satu orang boleh rujuk, bolehlah post ini kat dalam grup. Penulis ini dia memecahkannya kepada 20 perkara ini. Itu adalah terperinci atas terperinci. Tetapi dalam kitab ini Safinatun Najah tidak sampai kepada
Tidak sampai yakni kepada itu. Apakah yang dimaksudkan dengan ba'd? Yani kita misal adalah tasyahud awal. Tasyahud awal ini dia adalah seperti rukun. Kenapa? Sebab kita ada tasyahud akhir. Jadi dalam segi lafaz ini semua sama. At-tahiyyatu barakatuh salawat. Tapi cuma dia bukan yang wajib. Dia bukan rukun. Tetapi dia ada resemblance dengan rukun. Maka ia dikenali sebagai ba'd. Ia dikenali sebagai. Begitu juga dengan selawat atas ahli keluarga Nabi SAW. Pada tasyahud akhir, ini kita ada khilaf. Sebagian ulama mengatakan dia rukun. Selawat atas ahli keluarga Nabi SAW. Tetapi pendapat yang dipilih adalah ia bukan rukun. Ini maksudnya dia ada syabah, resemblance. Ini yang dimaksudkan dengan ba'd. Jadi kalau kita meninggalkan sunat ab'ad, disunatkan kita melakukan sujud. Tapi tidak disunatkan kita melakukan sujud kalau kita meninggalkan sunat hayat. Sunat hayat ini seperti membaca surah, zikir yang dalam rukuk, Sami Allahu liman hamidah. Ini adalah sunat hayat. Ini adalah sunat hayat. Jadi penulis mengatakan au ba'dan wa huwal qunutu wa qiyamuhu. Sekarang dia memberikan misal al-qunut. Yani ini adalah qunut, yani subuh. Qunut yani subuh dia adalah sunat ab'ad dalam mazhab Imam Syafi'i. Jadi kalau kita meninggalkan qunut, disunatkan kita melakukan sujud sahwi. Disunatkan kita melakukan sujud sahwi. Begitu juga dengan qiyamnya. Qiyamnya juga adalah sunat ab'ad. Begitu juga dengan selawat kepada Nabi SAW di dalamnya. Adalah daripada ini sunat, daripada sunat ab'ad. Dan penulis mengatakan selepas itu wat tasyahudul awal. Tasyahud yang pertama. Wa qu'uduhu, dan duduknya dalam tasyahud. Jadi kita ada berapa sekarang? Pertama sekali dia mengatakan qunut, qiyamuhu. Dalam minhaj kita 1, 2. Tasyahud awal 3. Qu'uduhu 4. Ini adalah duduk dalam tasyahud awal. Wa kadza salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam fihi fil adhar. Sebab ini kita ada khilaf dalam madhab, dalam qaul Imam Syafi'i. Adhar ini maksudnya aqwal Syafi'i. Al-Imam Syafi'i dalam madhabnya yang qadim, dia mengatakan selawat atas ahli keluarga Nabi SAW rukun. Dia mengatakan dalam qasidahnya, ya ahla baiti Rasulillahi, hubbukumu fardun minallahi fil kitabi anzalah, wa man lam yusalli alaikumu fala salatalah. Yani dia mengatakan barang siapa yang tidak berselawat ke atas kamu, tidak sah salatnya. Tetapi selepas itu yang ini dia tukar ijtihad. Sebab penulis ini mengatakan fil adhar. As-salat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Afwan, ini adalah dalam tasyahud awal ya. Selawat atas selawat afwan ya. Saya silap. Selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam tasyahud awal. Dalam ini tasyahud awal dia adalah sunnat ab'ad. Mengikut kepada pendapat adhar. Tamam. Bukan yang ini, saya silap. Ini bukan berkenaan dengan ahli keluarga Nabi SAW. Ahli keluarga Nabi SAW juga kita ada qaul. Betul ke tidak? Tapi itu akan datang insyaAllah. Tapi sekarang ini penulis sedang membicarakan apa? Tasyahud awal. Saya silap. Penulis sedang membicarakan tentang tasyahud awal dan selawat kepada Nabi SAW dalam tasyahud awal. Dua perkara. Di mana yang ini berlaku ini khilaf? Berlaku ini khilaf ini berkenaan dengan selawat kepada Nabi SAW dalam ini tasyahud. Dalam ini tasyahud awal. Ini yang berlaku. Yang berlaku ini khilaf. Adakah ia sunat ini ab'ad ataupun yang ini ia bukan sunat ini ab'ad? Pendapat muqabil yang ini mengatakan la yasjudu. Yang ini dia bukan dikirakan sebagai sunat ab'ad. Ala kulli hal. Ini adalah pendapat yang dipilih. Jadi kita ada berapa perkara? 5 perkara kan semua sekali. Di sini. Ini yang dimaksudkan dengan sunat ab'ad. Nah, teruskan baca. Antum baca dari sini tadi ya. Waqila in tarakahu 'amdan fala. Qultu wa kadha salatu 'ala ali haythu sanannaha wallahu a'lam. Wala tujbaru sa'irul sunani. Wa thani in lam yaqul 'amduhu كالالتفات والخطوتين لم يسجد لسهوه
وإلا سجد إن لم تبطل بسهوه ككلام كثير في الأصح نعم. وتطويل الركن القصير يبطل عمده في الأصح فيسجد لسهوه. Penulis Imam Nawawi mendatangkan qila, yakni pendapat yang lemah, mengatakan intarakahu amdan fala. Yakni pendapat yang lemah ini mengatakan sama ada dia sengaja meninggalkannya ataupun tak sengaja meninggalkannya. Pendapat ini membezakan. Kalau sekiranya dia sengaja meninggalkannya, maka dia tidak melakukan sujud sahwi. Tapi kalau tak sengaja, disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Tamam? Pendapat yang mu'tamad, kita tidak membezakan sengaja ke tidak sengaja. Ini penting juga ya. Satu orang yang ini misalan dia sengaja meninggalkan tasyahud awal, adakah disunatkan dia melakukan sujud sahwi? Disunatkan dia melakukan sujud sahwi mimbab aula. Mimbab aula, yakni kalau kita mengatakan kalau dia terlupa melakukan tasyahud awal, disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Maka kalau dia sengaja meninggalkannya, disunatkan dia melakukan sujud sahwi mimbab aula. Yakni kalau kita mengatakan kalau dia tak sengaja kena sujud sahwi, apalagi kalau dia sengaja. Tamam? Jadi ini adalah pendapat yang dipilih dalam mazhab. Jadi sujud sahwi tidak mengambil iktibar sama ada sengaja meninggalkannya ataupun tidak sengaja meninggalkannya. Boleh faham insya-Allah? Baik. Penulis ini mengatakan qultu wa kadha as-salat 'alal al. Ini seperti mana tadi kita mengatakan as-salatu 'alal al. Nampak ini apa Imam Nawawi mengatakan qultu fi awwalihi wallahu a'lam fi akhirih. Ini makna apa? Kalau di sini ada mukhalafah ke istidrak. Dia mengatakan qultu wa kadha as-salatu 'alal al haitsu sanannaha wallahu a'lam. Ini mukhalafah ke istidrak. Yakni dia mengatakan begitu juga dengan selawat kepada ahli keluarga Nabi SAW. Ini adalah istidrak, betul ke tidak? Yakni menunjukkan kepada kita Al-Imam Rafi tidak sebut masalah ini. Al-Imam Nawawi mendatangkannya. Begitu juga Imam Nawawi mengatakan selawat kepada ahli keluarga Nabi SAW seperti mana kita mengatakan. Berkenaan dengan ahli keluarga Nabi SAW, sunat arba'an adalah dalam tasyahud akhir dan bukan dalam tasyahud awal. Bukan yang dalam tasyahud. Walaupun kita ada qaul mengatakan hatta dalam tasyahud awal disunatkan kita mendatangkan selawat kepada ahli keluarga Nabi SAW. Tapi pendapat yang mu'tamad tidak disunatkan. Apa sebabnya? Kita telah membicarakan ini dalam bab sifatus salah. Sebab sebahagian dari ulama mereka mengatakan melakukan selawat kepada ahli keluarga Nabi SAW dalam tasyahud akhir adalah rukun qauli. Jadi apabila kita mendatangkannya pada tasyahud awal, maka kita telah memindahkan rukun qauli bukan pada tempatnya. Maka ini membatalkan salat. Sebagian ulama mengatakan ia membatalkan salat. Itu sebab kita mengatakan tidak disunatkan kita mendatangkan selawat kepada ahli keluarga Nabi SAW. Bukan yang ini kerana sebagian orang mengatakan tasyahud awal mabniun ala takhfif. Tasyahud awal ini dia dia takhfif. Dia tidak boleh memanjangkannya. Ini bukan yang ini sebab kita mengatakan tidak dilakukan selawat kepada ahli keluarga Nabi SAW. Sebab menambahkan wa'ala alihi ini perkara yang khafif. Tetapi sebab ini yang betul adalah disebabkan apa? Sebahagian ini ulama mengatakan batal salat. Batal salat. Apa sebabnya? Memindahkan yang rukun qauli. Memindahkan yang rukun qauli yang ini bukan yang ini kepada tempatnya. Jadi di sini penulis ini mengatakan tasyahud akhir selawat kepada ahli keluarga Nabi SAW adalah daripada sunat arba'an. Wallahu a'lam. Wala tujbaru sa'irus sunan. La tujbaru sa'irus sunan. Sa'irus sunan yang dimaksudkan di sini adalah hayat. Ini adalah bahagian yang kedua. Jadi seperti mana kita mengatakan kita ada sunat arba'an dan kita ada sunat hayat. Selain daripada arba'an semua hayat dan ada beratus yang ini sunat hayat. Ini tidak boleh dapat ditampalkan kekurangan. Tidak dapat ditampalkan kekurangannya. Satu orang ini terlupa membaca surah. Dia terlupa membaca surah. Maka dia tidak dapat menggantikannya. Dia tidak dapat menampalkannya. Dan tidak boleh dia melakukan sujud sahwi. Sebab ini bukan sunat arba'an. Jadi ini adalah bahagian yang pertama. Bahagian yang kedua penulis mengatakan wasani
illam yabtul amduhu kal iltifati wal khatwataini lam yasjud li sahwihi. Okey, ini kita nak kena pay attention sedikit. Perbuatan dalam solat ini, mungkin antum tulis ini, perbuatan dalam solat terbagi kepada 4 bahagian. Perbuatan dalam solat terbagi kepada 4 bahagian. Bahagian ini yang pertama adalah perbuatan yang dilakukan dengan sengaja dan terlupa. Perbuatan yang dilakukan dengan sengaja dan terlupa. Dia melakukan dengan sengaja ataupun dia melakukan dengan terlupa, tidak membatalkan solat. Seperti apa? Seperti ini, misal penulis mengatakan iltifat. Satu orang ini dia dalam solat, dia melakukan iltifat dengan sengaja. Batal ke tidak solatnya? Solatnya tidak batal. Dia palingkan mukanya begini, iltifat. Ini tidak membatalkan solat. Sama ada dia melakukan dengan sengaja ataupun dengan tidak sengaja. Begitu juga dengan khatwatan. Dia mengambil 2 langkah dalam solat. Dengan sengaja ataupun dengan tidak sengaja, ia tidak membatalkan solat. Ini yang kita maksudkan bahagian yang pertama. Sengaja dan tak sengaja. Perbuatan yang sengaja dan yang tak sengaja tidak membatalkan solat. Seperti apa? Iltifat. Bahagian ini yang kedua, sama ada melakukan sengaja ataupun tak sengaja, tetap membatalkan solat. Ini adalah bahagian yang kedua. Kita tidak membezakan sama ada dia sengaja ke tidak sengaja, batal solatnya. Seperti apa? Seperti melanggar 3 kali dan lebih, ataupun berbual dengan perbualan yang banyak. Di sini kita tidak membezakan. Kalau satu orang misalnya dia berjalan dalam solat 4 langkah dan dia tak sengaja, batal solat dia. Apa lagi kalau dia sengaja? Jadi ini adalah bahagian yang kedua. Sengaja dan tak sengaja melakukan sesuatu, maka ia membatalkan solat. Bahagian yang ketiga ini yang dibahaskan dalam bab sujud sahwi. Kalau sengaja, batal solat. Kalau tak sengaja, tak batal. Ini adalah bahagian yang ketiga. Jadi antum tulis in your own words. Macam mana kita nak tulis ini? Apa yang batal bila dilakukan dengan sengaja dan tidak batal kalau terlupa. Tamam? Seperti apa? Menambah rakaat yang kelima. Satu orang kalau menambah rakaat yang kelima, kalau dia terlupa, tidak batal solatnya, dimaafkan. Sebab dia terlupa. Tapi kalau dia sengaja yang ini nak naik kepada rakaat yang kelima, batal solatnya. Ini yang dibahaskan yang ini dalam bab sujud sahwi. Kalau sekiranya seseorang itu melakukan perbuatan seperti ini, disunatkan dia melakukan sujud sahwi untuk menampalkan kekurangan yang dia telah melakukan, sebab dia telah menambahkan sesuatu yang bukan daripada solat, yang mana kalau dia sengaja batal solatnya, tapi dia tidak sengaja, Allah maafkan. Tapi dia nak kena menampalkan kekurangan itu. Bagaimana? Ini ceritanya dengan melakukan ini sujud sahwi. Bahagian yang keempat adalah dia sengaja ataupun terlupa tidak melakukan sesuatu perbuatan. Ada tak satu perbuatan dalam solat hukumnya sama? Tak sengaja dengan sengaja meninggalkan sesuatu. Ini sebenarnya tidak ada. Tetapi ia setakat untuk menambahkan ini, menambahkan yang keempat. Tidak ada yang perbuatan yang ditinggalkan dalam solat yang disamakan dengan sengaja ataupun tak sengaja. Tidak ada. Boleh faham insya-Allah? Jadi hanya kita tulis saja ini yang keempat. Yang keempat kita letak NA. Boleh insya-Allah? Sekarang kita balik ini kepada kitab. Apa penulis mengatakan?
in lam yabtul amduhu kal iltifati wal khatwataini lam yasjud li sahwihi. Ini adalah bahagian yang berapa? Apa penulis mengatakan di sini? Dia mengatakan kalau dia melakukan sesuatu yang tidak membatalkan solatnya kalau dia sengaja, seperti iltifat dan 2 khatwa. Ini bahagian yang pertama tadi, bahagian yang pertama kan? Bahagian yang pertama kita tidak membezakan di antara melakukan perbuatan sengaja ataupun tidak sengaja. Dia tidak membatalkan solat. Ini adalah iltifat. Jadi di sini penulis mengatakan la yasjud sahwi. Ini tidak ada masalah. Tidak disunatkan kita melakukan sujud sahwi. Wa illa sajada. Wa illa sajada. Macam mana kita nak faham ibarat ini? Yang ni penulis mengatakan wa illa, melainkan yang ni kalau sekiranya apa? Kalau sekiranya tabtul bisahwi. In lam tabtul bisahwi. Yang dimaksudnya di sini adalah yang ketiga. Kalau dia sengaja, batal solatnya. Kalau dia tidak sengaja, tidak batal ini solatnya. Dan juga ia termasuk yang kedua. Afwan, ini adalah yang kedua. Penulis mengatakan in lam tabtul bisahwi, walaupun lupa melakukannya tidak membatalkan salat. Inilah bahagian yang mana? Wajib sekalian. Ini bahagian yang mana? Bahagian yang kedua. Betul ke tidak? Yang ni apakah bahagian yang kedua? Bahagian yang kedua adalah sama ada dia sengaja ataupun dia tidak sengaja, batal solatnya. Sama ada dia sengaja ataupun dia tidak sengaja. Seperti apa? Bergerak 3 kali dan lebih. Bergerak 3 kali dan lebih. Ini kita tidak kira sama ada dia sengaja ataupun dia tak sengaja. Maka ini membatalkan salat. Maka dalam keadaan seperti ini disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Ini kita mengatakan kalau dia melakukan 3 kali langkah, ini membatalkan salat. Ini membatalkan salat. Ini adalah yang kedua. Yang ketiga, kalau dia sengaja melakukannya, tidak membatalkan solatnya. Tapi dia kalau tak sengaja melakukannya, ia tidak membatalkan solatnya. Jadi yang dimasukkan di sini adalah yang ketiga, ya afwan. Saya pun dah tersangkut pula dalam 1, 2, 3 ini. Jadi ini ada yang ketiga. Betul? Boleh faham insya-Allah? Seperti mana saya mengatakan tadi, bab sujud sahwi fokus ini kepada yang ketiga lebih. Ma yubtalu amduhu wala yabtulu sahwuhu. Nah, ini kaedah. Apabila kita melakukan dengan sengaja, batal salat. Tak sengaja, tak batal salat. Ini yang disunatkan sujud sahwi. Jadi kita baca ibaratnya sekali lagi. Penulis ini mengatakan wa illa sajada. Wa illa, yang ini opposite. Jadi sebab dia sedang membicarakan illam yabtul amduhu. Illam yabtul amduhu. Wa illa, yakni yabtul amduhu. Boleh faham? Sebab ini yang pertama mengatakan kalau dia melakukan perkara yang dengan sengaja tak membatalkan solat. Wa illa maksudnya terbalik. Iaitu kalau sengaja membatalkan solat. Nampak tak? Disunatkan kita melakukan sujud sahwi kalau kita terlupa. Walaupun dia mengatakan illam tabtul sahwu. Walaupun kalau kita tidak sengaja, ia tidak membatalkan solat. Tapi disunatkan kita melakukan sujud sahwi. Apa sebabnya? Sebab melakukannya dengan sengaja membatalkan solat. Boleh insya-Allah? Ini cara kita faham ini ibarat ini. Jadi ini adalah ibarat dari Imam An-Nawawi. Boleh insya-Allah? Boleh faham insya-Allah? Baik. Wa illa sajada illam tabtul bisahwi. Walaupun ini ia tidak batal kalau dia terlupa. Bila ia batal? Kalau dia sengaja. Semua boleh faham insya-Allah. Kita boleh teruskan. Baik. Dia memberikan misal. Ka kalamin katsirin fi aslil asah.
ka kalamin kathirin fil asah. Yani dia memberikan misal satu orang ini berbual ini dengan kalam ini yang kathir. Kita kalam yang kathir ini apa maksudnya di sini? Apakah yang dimaksudkan kalam yang kathir? Kita mengatakan kalau satu orang ini misalan dia dalam solat dia tidak sengaja dia berbual dalam solat. Kalau sekiranya kurang daripada 6 kalimah, kurang daripada 6 ini kalimah, kalau dia tidak sengaja dimaafkan. Kalau dia sengaja batal solatnya. Kalau dia sengaja batal solatnya sebab ini adalah kalam kathir. Batal ini solatnya. Tapi kalau dia tidak sengaja, ini tidak membatalkan solat. Ini adalah kalau sekiranya dia tidak sampai ini kepada had 6 kalimah dalam mazhab Syafi'i. Betul ke tidak? Dia tidak sampai had ini kepada 6 kalimah. Berkenaan dengan sengaja kita mengatakan balik kepada huruf. Kalau sekiranya dia huruf satu huruf ini qalil, ini tidak membatalkan solat. Melainkan kalau dia mufhim, seperti mana kita mengatakan sebelum ini. Mengikut ini kepada pendapat yang asah. Selepas itu penulis mengatakan wa tatwilu ruknil qasir yubtilu amduhu fil asah. Memanjangkan rukun yang pendek. Rukun yang pendek kita ada misalan i'tidal. Duduk di antara dua sujud. Ini adalah rukun yang pendek. Memanjangkan rukun yang pendek membatalkan solat. Taib, sekarang apa dhabitnya? Berapa lama? Berapa lama yang ini membatalkan solat? Kita ada dua pendapat ya. Pendapat yang pertama mengatakan barang siapa yang memanjangkan i'tidal lebih daripada kadar membaca Fatihah, batal solatnya. Yang ini satu orang ini di i'tidal lebih daripada kadar baca Fatihah. Kalau kita mengatakan bacaan yang di Fatihah misalnya yang ini 1 minit setengah, dia i'tidal lebih daripada itu, maka ini membatalkan solatnya sebab dia telah melebihi kadar bacaan Fatihah. Berkenaan dengan duduk di antara dua sujud juga adalah rukun qasir. Dhabitnya pendapat yang pertama mengatakan adalah tasyahud akhir. Kalau sekiranya dia duduk di antara dua sujud lebih daripada minimum tasyahud minimum yang wajib, batal solatnya. Jadi inilah pendapat yang pertama. Pendapat yang kedua, dan ini disebut oleh Habib Muhammad bin Salim di dalam salah satu daripada syarah ini kitab Safinah, kitab Fawaid. Fawaid Jaliyah tak saya. Dia mengatakan dhabitnya adalah bukan kadar Fatihah sahaja, bahkan lebih daripada itu. Yani kalau satu orang itu memanjangkan i'tidal lebih daripada kadar bacaan Fatihah dan zikir i'tidal. Ada tambahan di sini. Apa maksud zikir i'tidal? Kita bila melakukan i'tidal sami Allahu liman hamidah, kita mendatangkan zikir, betul ke tidak? Sami Allahu liman hamidah hamdan tayyiban mubarakan fi ila akhir. Kalau sekiranya seseorang itu memanjangkan i'tidal lebih daripada kadar Fatihah dan zikir dalam i'tidal, ini yang membatalkan solat. Begitu juga dengan duduk di antara tasyahud, sujud. Duduk di antara dua sujud. Kalau dia memanjangkan tasyahud dan juga zikir dalam tasyahud, maka ini membatalkan solat. Dan Syekh Ibn Hajar mungkin ini juga antum tulis, ada menambah juga. Beliau mengatakan ini semua adalah selain daripada rakaat yang terakhir. Rakaat yang terakhir tidak ada masalah. Kita boleh panjangkan i'tidal. Pengecualian. Apa sebabnya? Sebab rakaat yang terakhir disunatkan kita mendatangkan kunut nazilah. Jadi kalau satu orang itu memanjangkan i'tidal pada rakaat yang terakhir tidak membatalkan salat. Selain daripada akhir membatalkan salat. Boleh insya-Allah? Baik, sekarang ini kalau satu orang terlupa, dia duduk di antara dua sujud. Dia duduk di antara dua sujud lama.
Kalau dia sengaja batal ke tidak? Batal ke tidak? Batal. Tapi dia tidak sengaja. Di sini Al-Imam An-Nawawi mengatakan wa tatwilu ruknil qasir yubtilu amduhu fil asah. Yang ini mengikut ini kepada pendapat yang asah, ia membatalkan fayasjudu lisahwi. Jadi bila kita memahami perkara ini, kalau dia terlupa maksudnya disunatkan dia mendatangkan sujud sahwi sebab dia telah mendatangkan sesuatu yang membatalkan salat kalau dilakukan dengan sengaja, maka disunatkan dia melakukan sujud sahwi kalau dia tidak sengaja. Wallahu a'lam. Selepas itu beliau mengatakan fal i'tidalu qasirun. Ini adalah rukun qasir. Fal i'tidal qasirun. Wa kadza al julusu baina sajdataini fil asah. Begitu juga duduk di antara dua sujud. Wallahu a'lam bissawab. Kita berhenti di sini insya-Allah taala. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam.